Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana ala ilal zalimin. Wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wal 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ya aziz ya jabbar ya mutakabbir, la haula wala quwwata illa billahil azim. Alhamdulillah, syukur ya, syukur. Masih panjang umur, masih murah rezeki, kita dapat bersama. Alhamdulillah, syukur ya. Mudah-mudahan kita semua dirahmati Allah ya. So tolong like dan share untuk sahabat-sahabat kita yang lain. Mudah-mudahan kita diberikan ganjaran kepada Allah ya. Terima kasih Rashidah ya. Rashidah siapa orang pertama? Jasni. Oh, Jasni Ahmad orang pertama. Ya, UUM punya lecturer ni. Anissa Prayat Anis, Rashidah Syamsuddin tadi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Suhaila Supa'at, Reza Ika ya. Mata Tuan Abang ni. Ni cakap daripada luar rumah ni ya. Muktio Cikgu Mutanuddin pun ada. Azlin Matun, Cik Nun Abu Bakar, Wan Abdullah, Wafa Nurul, Nurji Musa, Rukaya RM, RM tu ya. Syarila Zatul Adayu, Felita Ubara, Siti Azlina, Nani Triana Ahmad, Ambon Sari, Ramlah Abu Bakar, Cikgu Mukhtar tadi. Jom masuk Ratul Jannah. Betul, sama-sama kita masuk syurga ya. Syurga di dunia ini. Ratul Jannah, Majlis Ilmu, Nur Ain Najahah, Sabri Dahdaz, Nur Linda ya. Kitsa ya. Fazila Faz, Wan Nuraini, Arifai, Khatijah Harun, Asmarina Kak Nadia Tan, Rashidah Lilasi Rashid ya. Hariza Hasid Nazmi ya. Rozia Ali Nazbi Ani, Lita Walita Suwana Ediman, Farihin Ismail, Rahimatun Najah, Sulistiawati Sumarto ya. Lita tadi, Aminah Kunjiru, Abdul Halim, Siti Afsah Kula, Joha Joib, Hariza Zaiza ya. Nur Akmarli ya. Nur Akmarli, Syahrul Nizam, Anafas, Erna ya. Isma Huzaima, Nur J Musa, Linda Husin, Yan Yayan, Ina Marzuki ditabur tadi ya. Komariah Ruslan, Nur J Musa dah sebut, Husaini Muhammad Zuhar, Rusdi Azman ya. Rodi Ahmad ya. Miss Daria, Ellen Haji Rahman Lim, Asmarina Kaji tadi ya. Litawa sahabat-sahabat lain ya. Baik. So alhamdulillah 188 orang dalam kelas. Mohon kita like dan share agar ramai orang dapat masuk kelas. Pertama-tama ya, Tok Abbas bercuti. Konon kat Genting lah bersama cucu-cucu anak-anak. Ya, sambil Tok Abbas rehat ni, petanggang kita pulang ke tempat masing-masing. So inilah ada masa sikit untuk berkongsi ya. Berkongsi sedikit tentang apa yang kita boleh kongsikan. Tajuk yang Tok Abbas pilih pagi ni ialah jom berikan hadiah yang terbaik. Tok Abbas tengah tengok highway arah ke Genting ni. Malam tadi pukul 12 malam Tok Abbas tengok jam ya. Orang ke Genting. Kat Genting tak ada apa yang buka kecuali tempat berjudi dan kedai makan. Dan restoran makan saya buka dengan tempat kita mereka untuk bukan kita, untuk mereka berjudi. Dan pukul 12 malam tadi jam naik ke atas Genting Highland, dan Genting Highland tak ada tempat lain dah. Kecuali tempat tu lah ya, untuk berjudi. Ramai kereta kecil ada, kereta besar ada, kereta mewah ada. Ya, pukul 12 malam kau jam banyak kereta ya. Beratus beribu lah, puluh ribu orang naik malam tadi. Dan itulah dia kata anak saya, kata apa, ini tempat ni memang magical lah. Tempat tak ada apa-apa pun ya, tetapi orang kunjungi. Padahal kemudahan apa pun untuk anak-anak ya, dengan dia punya games ke theme park ke semua masih tutup. Semua masih tutup. Tapi nak pergi restoran, nak beli makanan 2 jam setengah 3 jam menunggu beratur ya. 2-3 jam beratur standard. And yet orang naik ke atas tak ada apa-apa. Tak ada apa-apa yang buka di atas Genting Highland ni ya, tak ada ya, kecuali tempat judi dan tempat makan. Itu dia. Kau dan and yet itulah
Ni Allah punya perancangan, kita tahu tema manusia punya hebatnya. Dia nak menarik perhatian manusia datang ke tempat yang memang tempat jin bertenang. Ya, kalau masa dulu memanglah kita buat macam-macam program mengenai kat atas ni, ya, kat dia punya dewan besar atau apa namanya, apa Galaxy of Stars, whatever they call it. So jom like dan share, jom like dan share. Dan program kita pagi ni dibawakan oleh seperti biasa Tok Abah tak bawa dia punya ada kat dalam dapur tu, ya. Minuman yang sedap, lazat dan berkhasiat, ya. Cuba secawan, kita akan tertawan. Apa nama, diformulasi dengan sayang, ya, dinikmati dengan riang. Diformulasi dengan sayang, itu namanya premium cokolatir. Premium cokolatir diformulasi dengan sayang, dinikmati dengan riang. Dan juga dibawakan oleh webinar, ya, yang Tok Abah akan buat pada 30 November insyaAllah, menjadi pemimpin cemerlang, ya, secara magical. Menjadi pemimpin cemerlang secara magical untuk semua pemimpin, semua bos, semua head of department, semua supervisor, untuk cikgu dan semua mak ayah. Sebenarnya semua orang adalah pemimpin. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Ni ujung-ujung tahun ni kita nak rangsang balik diri kita sebagai pemimpin. Apakah kesilapan kita sebagai pemimpin, nak kenal diri dan potensi kita sebagai pemimpin. Dan of course akan Tok terangkan, ya, undang-undang kepemimpinan, jenis-jenis style kepemimpinan. Ada yang keras, ada yang lembut, ada yang campur-campur, ada yang logical, ya. Itu dengan kereta, ya. Dengan kereta mewah naik ke atas genting pagi-pagi buta tu. Punya kuatnya. Dengan kereta Lamborghini-nya, kereta apa nama, Ferrari-nya. Kerana semua kereta punya kuat tu, kereta mewah tu. Punya banyak pagi-pagi dah naik ke atas. Padahal tak ada apa benda yang buka di atas kecuali pusat tempat berjudi dan tempat makan lah sikit, ya. Ya, kabel car semalam pun ada yang mula masuk baik, ada yang masa tak boleh berfungsi dengan baik. Baik, so tolong like dan share, dan untuk mereka yang beri salam kepada Tok Abah jawab Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh wa maghfiratu waridwanu, ya. Dan of course untuk mereka yang menyambut hari lahir hari ini, Tok Abah ucapkan happy birthday to you, happy anniversary, selamat pengantin baru. Untuk mereka yang nikah hari Jumaat, Sabtu atau hari ini, selamat menimang cucu, menimang cahaya mata. Untuk mereka yang apa nama, mendapat anugerah dari Allah, selamat bertugas bekerja untuk mereka yang bekerja. Dan untuk mereka yang bercutilah, ya, selamat bercuti dan berbonding dengan keluarga. Baik, topik yang Tok Abah pilih hari ini ialah jom berikan hadiah terbaik untuk semua orang. Jom berikan hadiah ni. Tok Abah dapat apa nama kata tu, update status daripada seorang kawan yang forward cut and paste. Tok Abah rasa bagus, ya, benda ni untuk kita kongsi, ya, bagaimana nak beri hadiah yang terbaik untuk orang lain. Dan bila kita beri pada orang, kita akan dapat, ya, sebab what goes around comes around. Apa yang kita beri kepada orang lain, insya-Allah itu yang kita akan dapat. Itu sebabnya bukan kita berharap balasan, tak, tapi itu hukum Allah, sunatullah. Ya, bila kita beri, ya, wahai alim, kau beri satu dengan ikhlas, maka kau akan dapat 10 kali ganda. Dan Tok Abah dapati banyak pengalaman yang lepas, kadang-kadang kita bagi satu dengan ikhlas, Allah bagi bukan 10 kali ganda, ya, 100 kali ganda ada, 1000 kali ganda ada, dan tak terbilang dia punya gandaan pun ada. Ialah ibarat kalau kita memberi di Masjidil Haram, ya, di apa nama, di tanah haram, di Makkah, maka kalau kita beri dengan ikhlas, mudah-mudahan dapat ganjaran 100,000 kali ganda. Subhanallah, ya. So, program kita juga dibawakan oleh tabung korban. Tok Abah lama dah sebut tabung korban. Tok Abah ni sebagai duta tabung korban. Semua link ada kat atas tu, ya. Kat komen pin kat atas tu, tabung korban ialah satu apa nama, agensi yang syarikat, ya, yang telah ditubuhkan untuk membantu kita melakukan korban secara beransuran. Kita macam main kutu lah, ya. Semuanya syariah compliant. Ada panel penasihat, panel syariahnya Ustaz Ato'ah, ya. Dan sistem atau skim pengutipan wang telah dipantau oleh diluluskan oleh bank negara. Tok Abah sebagai dutanya, tahun lepas pun Tok Abah melakukan ibadah korban melalui tabung korban. Ya. Now everybody can korban, insyaAllah. Gitu, ya. So dengan menabung cukup aja nisabnya, cukup haul, cukup dia punya bilangannya, maka kita bolehlah berkorban ikut pilihan. Ada pilihan yang murah sikit, dan semua ini korban ini dilakukan di negara kita, di Malaysia. Itu kata ulama, korban yang paling afdal adalah korban di negara sendiri. Baik,
sekarang Tok Abah bincangnya mulakan bagaimana ya, apakah hadiah yang terbaik untuk kita, apa nama kata orang tu, hadiahkan kepada orang lain sebagai satu sumbangan kita. Sebab Tok Abah selalu pesan dan pesan dan pesan dan pesan, khairun nas anfa'uhum linnas, sebaik-baik manusia orang yang paling banyak beri manfaat pada orang lain. Jadi kalau kita nak beri manfaat pada orang lain, so bagilah yang terbaik. Jadi itu dia, kadang-kadang kita terlepas pandang. Okey, so apa dia antara hadiah yang terbaik yang kita berikan? Contoh yang simple ya. Hadiah terbaik untuk seorang kawan apa? Apakah hadiah yang terbaik untuk kawan kita? Rupanya hadiah yang terbaik untuk kawan kita, kita semua tahu tapi kadang terlepas pandang, ialah doa dalam diam. Doa dalam diam. Kita doakan kawan kita dalam diam, itulah doa yang terbaik. Sebenarnya di zaman Tok Abah muda-muda dulu, kalau ada salah satu ruangan di radio yang sangat popular lah, lagu permintaan hari ini, permintaan dari Angkatan Tentera, permintaan hujung minggu, permintaan semua wujud permintaan lah. Kita boleh minta lagu, kita request lagu, dan kita tujukan kepada siapa-siapa orang yang tersayang dengan ucapan sekali. Dan antara ucapan yang paling popular di zaman tahun 60-an, 70-an ialah saya utuhkan lagu Gelora, nyanyian Ramli dan Soloma kepada keluarga saya di kampung dengan ucapan, kenang daku dalam doamu. Kenang daku dalam doamu. Dan ucapan untuk kawan saya yang setia dengan ucapan, kenang daku dalam doamu. Itu sebabnya hadiah yang terbaik untuk sahabat ialah doa. Dan kita dipesan oleh para asatizah, ustazah kita, guru-guru kita, barang siapa yang doa kawannya dalam diam, maka doa kita diaminkan oleh malaikat, dan seterusnya malaikat akan doakan kita seperti mana yang kita doakan kawan kita. So dengan kata lain, doa seorang sahabat untuk sahabatnya yang lain dalam senyap, dengan tidak dihebah-hebahkan kat YouTube, tidak dihebah-hebahkan kat IG, di WhatsApp group, di mana-mana lah, di Facebook, dia tak war-warkan, maka diaminkan malaikat, justru makbul, insya-Allah. Bukan saja doa kita untuk kawan dalam diam itu makbul, tetapi malaikat doakan kita perkara yang sama. Kita doakan kawan kita sehat, berbahagia, sembuh dari penyakit atau sebarang wabak, selesai hutang, berdamai dalam keluarga, ataupun murah rezeki, contohlah kan. Maka doa yang sama akan diberikan oleh malaikat kepada kita, akan mohon oleh malaikat untuk kita, dan doa malaikat pasti makbul. Nampak? So jom kita doakan, dan Tok Abah doakan anda semua sahabat Tok Abah yang sekarang ada 339 dalam kelas. Tolong like dan share, beritahu kawan-kawan kita lain Tok Abah is live hari ni. Sebab Tok Abah jarang war-warkan Tok Abah nak buat live tidak, sebab ialah orang tua kan, takut sibuk, takut tak sihat, takut ada hal, takut cucu meragam pagi-pagi, maka Tok Abah tak nak janji. Kecuali ada program yang tertentu lah ya. Tapi ni sekarang masuk cuti hujung minggu, so Tok Abah tak nak janji. So Tok Abah itulah, nampak ada masa, ada ilham, Tok Abah pun kongsilah. Mudah-mudahan sebagai satu ibadah juga ya. Sebab apa yang kita berikan ya, yang kita kongsikan benda yang baik-baik, mudah-mudahan jadi ibadah ya, jadi ibadah mudah-mudahan ya. Sebab bila kita meninggal dunia, 3 perkara yang akan bantu kita, tolong kita di kubur nanti, iaitu doa anak yang soleh, sedekah jariah, dan juga ilmu yang bermanfaat yang kita kongsikan dengan orang lain, yang mudah-mudahan diamalkan oleh orang yang masih hidup. Alright guys, hadiah yang terbaik untuk kawan. Topik kita hari ini ialah jom berikan hadiah terbaik untuk semua orang di sekitar kita. Hadiah terbaik untuk kawan ialah doa. Dan bila kita doakan kawan-kawan kita, jiran-jiran kita, kawan sekerja, kawan sekuliah, kawan sejamaah, semasjid, sesurau, maka insya-Allah kita akan dapat doa dari malaikat mengenai perkara yang sama, insya-Allah. Allahumma selamat. Satu pelaburan yang sangat simple, free of charge, and you can do it guys. You can do it So Tok Abah doakan anda semua sihat, sejahtera, bahagia bersama keluarga. Kalau sakit sembuh, kalau ada masalah selesai, kalau ada sedih awak akan gembira, kalau ada hutang akan langsai, kalau ada konflik akan damai, insya-Allah. Amin.
Mudah-mudahan Tok Abah akan dapat benda yang sama. Amin ya Allah, amin ya. So, hadiah yang terbaik untuk sahabat ialah doa. Ya, okey. Hadiah terbaik untuk orang yang kita musuhi lah, orang yang kita benci atau ada masalah. Orang yang terbaik untuk musuh, artinya orang yang ada problem dengan kita. Kita ada problem dengan orang itu. Hadiah yang terbaik untuk musuh ialah kemaafan. Sebuah kemaafan. Bak kata para sarjana, kemaafan dendam yang terindah. Guru Tok Abah pernah pesan kat Tok Abah, masa Tok Abah meningkat dewasalah umur 30 ya. Apa pesan guru Tok Abah yang my professor kata apa? Dendam yang terindah ialah, cara terbaik membalas dendam ialah maafkan orang itu, doakan dia, beri hadiah kat dia setakat kemampuan, ceria depan dia, dan buat macam dono kalau jumpa dia macam tak ada apa berlaku. Bukan macam dono kita sombong, tak, kita ceria depan dia. Dan yang penting apa? Hebahkan kebaikan dia dan defend dia kalau orang kutuk dia. Padahal dia tu musuh kita. Dia sabotaj kita, dia fitnah kita, dia aniaya kita. Tapi kita maafkan dia. Sebab bila kita maafkan semua orang, Allah akan ampunkan dosa kita. Bila kita maafkan semua orang, Allah akan rangsang orang maafkan kita. Kalau kita maafkan semua orang, hati kita bersih, kepala kita tenang, badan kita sehat, wajah kita comel, doa kita makbul, pintu rezeki terbuka, dan Allah berikan nikmat melimpah ruah untuk orang yang beri kemaafan kepada orang lain. Ya. Dan Nabi pesan ya, ada seorang sahabat tu dijamin syurga. Dan bila sahabat cek apa amalan orang ini, sampai Nabi kata dia ni akan jadi penghuni syurga. Orang ni kata, aku taklah sembahyang malam, tak malam, aku taklah banyak sangat baca Quran, aku taklah banyak sedekah sebab aku bukannya mampu sangat. Tetapi aku tak pernah tidur sebelum memaafkan semua orang. Jadi dengan kata lain, memaafkan semua orang adalah sifat bakal penghuni syurga. Jadi anda semua bakal penghuni syurga, dan kita doakan Tok Abah juga, kita juga mudah-mudahan jadi penghuni syurga, bakal penghuni syurga. Jom kita maafkan semua orang sebelum tidur, tiap-tiap malam sampai mati. Ya, jangan pula pada kamta kata maafkan semua orang sifat penghuni syurga, walaupun aku tak sembahyang, aku maafkan semua orang, insya-Allah syurga. Kau jangan buat pasal. As-salatu imaduddin. Solat itu tiang agama. Kalau kita punya bangunan kita tak ada tiang, dia tak boleh naik. Segala amalan kita yang kita lakukan, kalau tanpa solat, dia tak ada faedah langsung. Kosong. Ya, dapat pahala tapi pahala tak boleh disimpan. Sebab solat ibarat kita punya bank simpanan. Account bank. Gitu dia. Allah Akbar. 2, 4, 4, 3, 4. Ya. Itu ibarat nombor account bank kita. Dan talian hayat dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Itu yang selalu orang sebutlah. Ya. Okey. So, hadiah terbaik untuk orang ada masalah dengan kita. Ya. Berikan mereka kemaafan. Maafkan, doakan, bantu dia, berikan hadiah, ya. Gembira depan orang itu. Hebahkan kebaikannya kalau ada kebaikan. Hebahkan kebaikannya dan defend dia kalau orang kutuk dia. Kalau orang kutuk, mengumpat dia depan kita, kau jangan. Padahal kamu satu taklah teruk sangat. Aku kenal dia. Engkau tahu ke yang kau sebut mewar-warkan dia berpoligami itu, kau dapat maklumat betul ke? Ya, setahu aku kenal dia. Setahu aku dia tak. Ya, memang betul pun tak ada. Tapi ada orang tu confident mewar-warkan dan describe calon tu. Bukan main. Ya Allah, kesiannya orang ya. Dah sebut in my last talk was tidak pasti jangan kongsi. Tidak pasti jangan kongsi, tapi ramai orang seronok kongsi benda yang bukan dia tak pasti, dia tak tahu. Dia tak tahu. Dia dengar orang cakap dan alasannya, aku dengar ustaz tu cakap kalau bohong ustaz tu bohonglah aku. Kalau ustaz tu bohong, bohonglah aku sebab aku dengar ustaz cakap. Jadi kalau ustaz tu bohong, bohonglah aku, takkan ustaz nak bohong. Dia punya qualification. Padahal sabda Nabi, ya, cukup seseorang itu dianggap berbohong
kalau dia memberitahu orang lain apa yang diterima tanpa diselidik atau ditabayun. Tanpa tabayun, awak forwardkan, awak beritahu orang lain, forward message, ya, awak akan dianggap sebagai berbohong. Dan kalau orang berbohong itu berdosa, ya, mana ada bohong sunat? Gila kau ni. Itu bukan bohong, itu masalah muslihat, masalah. Ya, okey. Apakah hadiah terbaik untuk orang lain? Pertama, hadiah untuk kawan, doa. Hadiah untuk musuh, kemaafan. Kemaafan dendam yang terindah. Ada lagu ya, kemaafan dendam yang terindah. That is superb song. Nasihat yang sangat luar biasa. Sebab memaafkan orang lain adalah antara sifat penghuni syurga. Subhanallah, Allahu Akbar. Ya, Allahumma salli ala Muhammad. Okey. Ya. Yang ketiga, hadiah yang terbaik untuk seorang guru ialah penghormatan. Kita hormati guru. Dan Tok Abah pesan pada anak-anak Tok Abah masa mereka sekolah rendah sampailah universiti, sekarang semua sudah bekerja, sudah berkeluarga masing-masing. Tok Abah pesan, kalau kamu nak dapat keberkatan ilmu, doakan guru, maafkan guru, hormati guru, sayangi guru dan bantu guru. Maka ilmu yang you dapat daripada guru-guru akan berkat. Kamu hormati guru, guru akan sayang kamu. Dan bila guru sayang kamu, ilmu yang mereka kongsikan, mereka ajar akan jadi berkat. Dan bila ilmu itu berkat, maka kita boleh gunakan dalam exam, awak akan jadi pelajar cemerlang. Dan dalam kehidupan, itu lebih penting pun. Hadiah yang terbaik untuk guru adalah penghormatan. Ya. Dan ingat balik, kita punya FB Live pagi ni dibawakan oleh minuman lazat premium chocolate, yang Tok Abah warwakan. Ada apa nama kat komen pin kat atas tu, dan minuman ini kalau kita minum, Tok Abah lah minum ya, akan rasa kenyang selama 6 hingga 8 jam, rasa segar, sihat, dan yang penting Tok Abah rasa bersemangat, ya, dan lawas buang air, dan yang penting dia membawa kepada rentetan perubahan-perubahan positif yang lain. Kita bermotivasi untuk berubah, ya, untuk exercise, untuk diet, untuk pesan kebaik, untuk apa nama bekerja kuat. So, sebab semalam tu Tok Abah masuk cuti-cuti, anak-anak cucu semua keluar, apa ni, macam-macam lah dia buat outing kat Genting ni. Tok Abah duduk kat dalam bilik seperti biasa orang tua kan. Tok Abah siapkan 2-3 nota. Nota untuk hari Senin, hari Rabu, hari Khamis siap. Nota untuk apa nama AB Live dengan Yadim pun Tok Abah dah dapat point dah. So sampailah hari Sabtu punya program depan, Tok Abah dah buat persediaan dengan rapilah. Jadi mudah-mudahan membawa manfaat, ya. Dan ingat, program ini juga dibawakan oleh apa nama kata tu, webinar menjadi pemimpin cemerlang, ya, secara magical, yang akan Tok Abah kendalikan pada 30 November, ya, pukul 10 pagi sampai 12 tengah hari. Ini untuk semua pemimpin. Semua orang adalah pemimpin. Untuk cikgu sangat bagus. Untuk head of department, yes. Untuk supervisor, yes. Untuk mak bapak, untuk ketua kampung, untuk siapa-siapa lah. Semua orang adalah pemimpin. Untuk ibu-ibu, ya, kita semua adalah pemimpin. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun ar-ra'yati, ya. Tok Abah ni buat web apa ni, FB Live kat luar, ya, kat tingkat 9, kat tingkat 9, tapi kat luar, melihat kepada highway naik ke Genting. Jadi memang bising sikit. Pagi-pagi orang dah sibuk naik ke Genting. Dan di Genting atas sana tak ada apa yang buka kecuali restoran dan pusat judi. Itu saja yang buka. Semua theme park ke, games ke apa ke, semua tutup. Semua tak ada apa-apa. And yet malam tadi Tok Abah sebut dengan pukul 11.30 pulang malam jam. Kereta jam naik ke atas sebab musim cuti kan. Minggu cuti ni, cuti di Pawali dan hujung minggu, maka ramai yang berkunjung ke tempat ni lah. Orang ramai dah apa nama terkurung, ya. Mereka cari tempat yang dekat. Kalau orang KL yang paling dekat, ya, antaranya ialah Genting Highland. Mengharapkan sesuatu. Dia dah sampai pun nak buat dah, tak ada buka pun, mereka dah tempat hotel, mereka duduk dekat hotel macam kami lah, ya. Kita tengoklah apa yang tengok farm. Kita tengok apa nama ladang-ladang strawberry ke, ladang sayur-sayuran ke, seronok. Bawa anak cucu, ya. Cucu Tok Abah tengok traktor pun happy. Tengok traktor pun happy. Budak-budak kan. Okey. Dan program kita juga dibawakan oleh
tabung korban. Kalau nak berkorban pada musim haji tahun depan, ya, maka jom kita menabung mulai hari ini secara online, syariah compliant melalui tabung korban. Tok Abah sebagai dutanya, ya. Dan kutipan itu telah dipantau, diluruskan oleh Bank Negara, ada panel syariahnya, Ustaz Al-To'a sebagai penasihatnya, insya-Allah. Ya, semuanya cantik, ya, door to door, dan kita berkorban di negara sendiri lebih afdal. Walaupun kita berkorban kat mana pun boleh. Kita berkorban kat Cambodia, kat Bangladesh, kat Mekah, semua boleh. Tapi lebih afdal kata para ulama yang Tok Abah rujuk, kita berkorban di negara sendiri, sebab tempat kita pun ramai orang yang perlukan bantuan ataupun merasakan daging korban. Ada banyak tempat kampung, ya, di Sabah, Sarawak dan malah di Semenanjung yang, ya, kat kampung tu tak pernah makan daging korban kecuali ialah dapat korban ataupun masa raya. Kesian, ya. Kita jangan sangka negara kita, ialah memang negara kita okey, mewah, tetapi masih ramai orang yang susah. Apatah lagi selepas PKP, orang yang M40 pun turun ke B40, ya. Orang yang B40 apatah lagi, ya. Okey. Baik, kita sambung, ya, adik-adik, anak-anak. Hadiah yang terbaik untuk sahabat, doa. Hadiah terbaik untuk musuh ialah kemaafan. Hadiah terbaik untuk guru-guru kita ialah penghormatan. Itu dia. Macam Grand Prix, ya. Macam Grand Prix. Bukan ada apa pun, tak tahu kenapa dia tekan minyak. Saja nak tunjuk kereta mewah dia, tak ada sebab pun. Banyak kereta yang lalu di bawah, senyap aja, tapi dia tekan minyak. Mungkin dia nampak Tok Abah buat AB live kot. Ya, okey. So, hadiah terbaik untuk cikgu, penghormatan. Hadiah terbaik untuk murid. Tadi untuk cikgu, untuk anak murid pula, apakah hadiah terbaik untuk anak murid? Ialah teladan. Teladan. Artinya contoh teladan, ya. Seperti kata peribahasa Cina, Confucius kata apa? Apa saya dengar, saya lupa. Apa saya lihat, saya ingat. Apa yang lihat ialah tindak tanduk guru kita, tindak tanduk orang yang mendidik kita. Ini kedua hasanah, dakwah bilhal, ya. So, hadiah terbaik untuk seorang murid, seorang pelajar ialah teladan yang baik. Jadi, sebab apa yang didengar, dilupa. Kita ni insan, dari perkataan nasia, mudah lupa. Dan ikut kajian psikologi, Tok Abah orang psikologi, ilmu yang kita dapat akan disimpan oleh dalam otak kita, dalam sel-sel memori lebih kurang 48 jam. Selepas 24 jam, 80% maklumat dalam kepala kita telah dipadam oleh otak. Selepas 24 jam, 80% gone. Selepas 48 jam, entahlah berapa persen yang tinggal. Sebenarnya Tok Abah pesan pada anak-anak Tok Abah, pada anak murid, waktu Tok Abah buat camp pelajar, ulang kaji apa yang diajar oleh guru pada hari itu, kita ulang kaji hari yang sama. Jadi kita mahu fresh dalam otak kita dan mudah kita ingat apa yang kita tak catat pun. Cikgu aku tadi tak catat, cakap aku tak sempat catat, tapi dia masih ingat. So, kalau hari itu belajar matematik, malam ulang kaji matematik. Kalau siangnya kita kat kelas belajar sama ada online ataupun in class, kita belajar biologi, malam ulang kaji biologi. Kaji hayat. So, ulang kaji subjek yang sama di hari yang sama, maka kita akan dapat. Kalau kita dah ada kelas, kita buat timetable silap, kita ulang kaji apa yang kita belajar hari Isnin, hari Rabu. Kita, apa yang aku tulis ni? Apa yang dia tulis pun dia tak faham. So, hadiah yang terbaik untuk murid ialah teladan. Apa yang saya dengar, saya lupa. Apa yang saya lihat, saya ingat. Ya. Bak kata seorang Mary Angelou, ya. Mary Angelou kata, kebanyakan pelajar akan lupa apa yang cikgu ajar. Selepas 5 hingga 10 tahun, lupa dah. Baik sejarah ke, baik geografi ke, kita akan lupa apa yang cikgu ajar. Ya. Tapi kita tak akan lupa layanan cikgu kepada kita. Bagaimana kita dilayan oleh guru kita, kita akan ingat. Cikgu Yahya mengalah lemah lembut, nasihatnya, Cikgu Kamarudin tu, Ustaz Kamarudin. Cikgu Yahya walaupun tegas, garang tapi baik hati, mengajar sungguh-sungguh dengan penuh dedikasi, ya, menghormati pendapat kita.
hadiah terbaik untuk murid ialah teladan. Cikgu, mak bapa, abang kakak, orang dewasa, ingat kita semua jadi guru dengan sedar tak sedar. Ya, abang kakak adalah guru pada adik-adiknya. Ya, kadang anak-anak jadi guru kepada mak ayahnya. Jadi hadiah yang terbaik kepada untuk murid-murid kita ialah teladan. Hadiah terbaik untuk guru-guru ialah penghormatan, respect. Yang kelima, hadiah terbaik untuk sebuah kehidupan ialah kasih sayang. Hadiah terbaik untuk sebuah kehidupan adalah kasih sayang. So, bab kata Tuan Abang dah sebut juga ni bukan 2-3 kali, banyak kali. Allahumma selamat. Kata, oh ya, Mother Teresa. Mother Teresa kata apa? If you want to change the world, go back to your family and love your family more. Kalau anda ingin mengubah dunia, pulanglah kepada keluarga kamu dan sayangi mereka dengan lebih-lebih lagi. Sayangi keluarga kamu. Dan Nabi bersabda, yang terbaik antara kamu ialah orang yang paling lemah lembut kepada ahlimu, kepada keluargamu. Dan akulah orang yang paling lemah lembut kepada ahli keluargaku. So, hadiah terbaik untuk sebuah kehidupan ialah kasih sayang, ya, layanan sopan santun lemah lembut, ya, kasih sayang. Kasih sayang, lagu lama. Ya, macam mana lagu, tak apa tengok seni kata lah. Irama pun lupa, seni kata pun lupa, ya, sebab kita, Tok Abang dah gantung suara. Dulu Tok Abang memang penyanyi andal, ya, sekarang dah gantung suara, lupa, ya. Dia ingat, nak cuba ingat lagu kasih sayang tetapi tak ingat lah, ya. Ya, tanya sama hati, apa asal sayang? Adakah tandanya nampak dipandang? Itu lagu Piramli Danum ada. Kumbang rayu bunga bulan dan bintangnya. Dulu dia punya seni kata hebat. Daripada bumi sampai ke langit dia punya seni kata. Tapi sangat besar dia punya nasihat. So, hadiah terbaik untuk sebuah kehidupan ialah kasih sayang. Dan you cannot go wrong there, because yang paling pengasih penyayang ialah Allah Subhanahu Wa Taala. Yang ada pada kita ni semua ni ialah pemberian Allah. Semua ni hak Allah ni semua ni. Kita pun hak Allah. So, jangan awak kedekut dengan kasih sayang, sebab awak pun dapat semua kasih sayang ni dari Allah. Apa yang kita ada pun sebab sayang Allah kepada kita. Jom kita berikan kasih sayang, ya, kepada orang yang wajar kita sayang. Hadiah terbaik untuk sebuah kehidupan ialah kasih sayang. Kasih sayang kepada keluarga, kepada anak cucu, kepada mak bapa, ya, sepupu sepapat, ya, ipar duai. Berikan kasih sayang. You cannot go wrong, because what you give, you get back. Ya, so itulah dia, kadang-kadang kita ni berkira sangat dalam memberikan kasih sayang, padahal, ya, jangan kita lupa kepada yang Maha Pengasih, Maha Penyayang. So, jom kita doa supaya kita mudah memberikan kasih sayang kepada semua orang, termasuk kepada musuh tu, ya. Sebab hadiah terbaik kepada musuh tadi Tok Abang sebut apa? Kemaafan. Macam mana kita nak bagi maaf kalau kita tak ada sifat kasih sayang dalam diri kita? Jom kita bentuk sifat kasih sayang dalam diri kita, ya, sebab Allah Maha Pengasih, Maha Penyayang. Kenapa saya mesti maafkan musuh saya? Berapa banyak pun dosa kamu, dosa kita, kalau kita minta ampun ke Allah, Allah ampunkan tak? Allah maafkan tak? Pasti. Ya, bila kita minta ampun, kita minta maaf, kita bertaubat, Allah akan ampunkan. Walaupun berapa banyak dosa kita, walaupun kita ulang dosa yang sama, Allah pasti ampunkan dosa kita selagi kita belum sakaratul maut. Sebelum nyawa kita sampai ke kerongkong kita, kalau korah, ya. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allah pasti mengampunkan. Kalau Allah mengampunkan semua dosa kita bila kita minta ampun, ya, kecuali dosa kita pada orang, ya, maka jom kita memaafkan musuh, ya. Maaf tu, maaf kau.
ada yang lumba race, ada yang lumba kereta depan kat highway depan Tok Abah ni. Highway naik ke Genting Highland. Dia race kereta, lumba kereta, merempit kereta. Tok Abah nampak? Itu memang merempit. Nampak 2-3 kereta tadi merempit ya, berlumba. Allah, kesian ya. Menyusahkan diri mencakap, tapi dah tak apalah. Mudah-mudahan Allah selamatkan mereka ya. Mudah-mudahan, sebab pada musuh pun, hadiah untuk musuh pun kemaafan. Ini kan pada orang yang gila-gila sikit. Nampak, dengarlah. Macam Grand Prix tempat ni. Tak ada apa pun. Jalan ke Genting je. Tapi tengok, dia pressnya sebab dia berlumba dengan yang depan tadi. Allahu Akbar. Pagi-pagi Ahad, dia merempit naik kereta. Yalah, masing-masing lah. Mudah-mudahan Allah selamatkan mereka lah. Dan beri mereka hidayah ya. Kalau Tok Abah dulu masuk muda, Tok Abah marah juga. Tapi sekarang kita nak marah pun tak ada faedah ya. Sebenarnya salah satu sifat orang tua ialah dia kurang marah. Dia lebih sabar, dia lebih tenang, dia mudah bersangka baik, dia mudah memaafkan, dia mudah tak berkira. Itu salah satu sifat orang yang dah tua. Bukan tua saja, orang yang dah matang sebenarnya. Orang yang dah matang, dia mudah memaafkan, mudah bersangka baik, mudah tak berkira ya, mudah ingat mati. Itu tanda orang yang matang. Dan mudah-mudahan masuk golongan yang bijaksana, mudah-mudahan ya. Okey. So, nombor 5 tadi, hadiah terbaik untuk sebuah kehidupan ialah kasih sayang ya. Ya. Habis. Tak ada apa pun depan dia. Sahaja dia press. Astaghfirullahalazim. Hadiah terbaik untuk sebuah kematian apa dia? Jadi kalau kita dengar apa nama orang yang meninggal dunia, kalau kita adat kita lah. Tapi ada ulama apa ni tegur ya. Kita kalau dengar kematian bukannya Al-Fatihah, tapi kita akan baca doa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kita baca Allahumma ighfir lahu kalau laki-laki, Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afini wa'fu anhu. Kalau orang perempuan, Allahumma ighfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha ya. Ya. Tetapi apalah ya, apalah salahnya ya, tak salah ya kalau kita mendoakan, sedekahkan hadiah Fatihah untuk orang yang meninggal dunia. Mudah-mudahan Allah terima ya, Allah sampaikan hadiah Fatihah itu ganjarannya kepada orang yang sudah meninggal dunia. Untuk mak ayah kita, untuk keluarga kita, untuk kawan-kawan kita yang sudah meninggal dunia, kita hadiahkan apa nama pada Al-Fatihah ya. Selepas kita mendoakan inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, lepas tu kita bacalah Allahumma ighfir lahu, kalau ramai Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Itu doa yang terbaiklah bila kita mendengar akan sebuah kematian ya. Hadiah untuk sebuah kematian ialah kita doakan mereka dan kita hadiahkan pahala sebuah Al-Fatihah, mudah-mudahan ya. Yalah, memanglah sunnahnya kita innalillah, lepas tu kita baca Allahumma ighfir laha warhamha kalau orang perempuan ya, wa'afiha wa'fu anha ya. Tapi yalah, ramai juga ustaz kita tak apalah ya, dan kita hadiahkan Fatihah ya. Sebabnya kadang-kadang bila kita mengenangkan kematian seseorang, kita kata okey baik, jom kita hadiahkan Fatihah, ramai-ramai kita hadiahkan Fatihah ya, untuk keluarga kita, mak bapak ya, ayah dan sebagainya, dan khusus juga kepada sahabat kita yang baru meninggal dunia ya, kita sebut namanya Al-Fatihah, kita pun baca Fatihah ya. So itu sebagai satu apa nama uruf kebiasaan, kelumrahan yang insya-Allah lah baiklah ya, mudah-mudahan. Nombor 6, hadiah untuk sebuah kematian ialah kita hadiahkan pahala Al-Fatihah ya. Ya. Jadi hadiah terbaik untuk ibu bapa kita, berbaktilah. Rugilah. Apa yang rugi ya Rasulullah? Rugilah orang yang berpuasa 1 bulan tak dapat keampunan Allah, maghfirah Allah ya. Rugilah ya. Okey. Oh, kereta yang sama pusing tadi, dia pusing lepas tu dia patah balik. Oh, dia ada race ke? Patutlah cuba nampak kereta yang sama ya. Ya. So
rugilah orang yang berpuasa 1 bulan tapi tak dapat maghfirah. Rugilah orang yang disebut namaku tapi dia tidak berselawat atasku sallallahu alaihi wasallam. Kita sebut nama Nabi Muhammad SAW, kita berserah kepada berselawat atas Nabi, dan orang yang dengar betul menjawab sallallahu alaihi wasallam. Rugilah orang yang paling kedekut, orang yang disebut nama aku dia tak nak berselawat, kedekut kata Nabi. Dan rugilah orang yang ada mak bapak yang sudah tua, yang masih hidup, yang sudah tua, yang perlukan bantuan, ya. Anak-anak tidak berbakti kepada orang tua itu. Rugilah anak-anak yang ada ibu bapanya, anak-anak tidak berbakti kepada ibu bapanya dan dapat pahala sampai dapat pahala masuk ke syurga. Jadi hadiah kepada orang tua kita adalah kebaktian, berbakti. Berbaktilah kepada ibu bapa. Berbaktilah kepada orang tua. Itu hadiah yang terbaik. Orang tua mendidik anak sebaik mungkin, dia tak minta balasan. Tapi anak-anak lah, ya. Tapi pernah disebut oleh Ali radhiyallahu anhu, berbuat baik kepada ibu bapamu agar anak-anakmu berbuat baik pada kamu. Berbaktilah pada ibu bapamu agar anak-anakmu kamu nanti berbakti kepada kamu. Sebab itulah apa yang kita beri, kita akan dapat. Itu sunatullah, hukum alam, hukum Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya. So anda bagaimana? Habis mak bapak saya dah meninggal dunia, nak berbakti macam mana? Banyak cara nak berbakti pada ibu bapa yang sudah tiada. Ya. Boleh google lah untuk senarai penuh. Mungkin ada beratus kaedah berbakti kepada ibu bapa. Antaranya, setiap kali kita baca Quran, kita hadiahkan pahala bacaan Quran kita itu untuk mak ayah kita yang sudah meninggal dunia, arwah, roh. Bila kita sedekah kat masjid untuk mereka yang sedekah subuh, ya, untuk mereka sedekah subuh tadi, niatkan, ya Allah, aku hadiahkan pada sedekah subuh ini untuk aku sekeluarga, untuk mak bapakku yang sudah tiada atau masih hidup, untuk adik-beradik yang sudah tiada, ya. So kita hadiahkan, ya, berbakti kepada mereka. So jom, ya, anda, ya, kita untuk mereka yang dah tak ada, macam mana berbakti? Sedekahkan hadiah, ya, pahala kita, pahala bacaan Quran. Setiap kali sedekah, hadiahkan pahala sedekah untuk mak bapa. Setiap kali kita buat kebaikan, ya, kita menderma, ya, dihadiahkan pahala. Setiap kali, apa dia kegemaran, hobi mak bapak kita dulu. Mak bapak kita dulu suka memberi makan kucing gelandangan. So kita teruskan apa yang amalan mak bapak kita. Kita sambung silaturahim dengan kawan-kawan mak bapak kita. Kalau mak bapak kita dulu tak sempat nak buat haji, kita buatkan haji badal untuk mak bapak kita. Kalau kita pergi umrah, ya, tapi kali ini kalau pergi umrah cuma boleh buat sekali umrah, tak tahulah macam mana, ya. Kalau kita pergi umrah, buat umrah sunat, ya, hadiahkan pahalanya untuk mak ayah, Allah yarham, ya, Allah yarhamha, ibu, ya, kita buatkan umrah untuk mak bapak kita. Macam-macam lagi lah, ya. Of course, setiap kali kita berdoa, kita doakan Allahumma ighfirli dzunbi wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Ya, kita doakan untuk Allah ampunkan dosa mak ayah kita yang sudah tiada ataupun masih hidup. Ya, doakan. Ya. So kita berbakti. Nombor 7, hadiah yang terbaik untuk ibu bapa kita ialah berbakti kepada mereka. Yang ke-8, ya, hadiah yang terbaik untuk siapa? Untuk seorang isteri ialah penghargaan, ya. We appreciate, ya, kita hargai, ya, kalau dia buat okey, berapa orang suami yang bila isteri buat sarapan, kita terima kasih yang buat sarapan untuk saya, terima kasih, buatkan air untuk saya, terima kasih, cucikan baju untuk saya, terima kasih, ada seluar saya pakai, terima kasih, ada kain saya pakai untuk solat, terima kasih untuk setiap khidmat yang diberikan oleh pasangan kita. Berapa orang? Ya, sebab la yashkurin nas man la yashkurin nas la yashkurillah. Barang siapa yang tidak berterima kasih pada sesama manusia, sebenarnya tak tahu bersyukur kepada Allah. Ini orang yang terrapat dengan anda, pasangan anda, berbuat baik, berbakti, you lupa nak ucap terima kasih, memang kurang asyam. Ya, hadiah terbaik untuk isteri adalah penghargaan. Jadi dalam konteks yang sama, habis untuk suami,
Hadiah terbaik untuk suami ialah kesetiaan dan doa lah, ya, doa, ya. Untuk hadiah terbaik untuk isteri ialah penghargaan, appreciation, ya, kita puji. Of course lah, kalau nak bagi gelang pun bagus, nak bagi cincin bagus, nak belikan baju bagus, ya. Tapi kita appreciate, ya, kita hargai setiap kebaikan yang isteri kita lakukan, itu hadiah yang terbaik. Isteri yang masak, suami cakap Allah sedapnya, terima kasih, sedap lazat, yang betul. Hilang penat isteri yang bertunggu lumus memasak tadi, sebab dihargai. Sedap bang? Boleh lah. Boleh lah. Tapi makan tambah 3 kali. Tak memuji pun. Tak memuji langsung, tak menghargai langsung. Hadiah terbaik untuk isteri penghargaan. Hadiah terbaik untuk seorang suami ialah kesetiaan dan kasih sayang. Ya, setia walaupun suaminya susah, suaminya sakit, suaminya senang, ya. In health and in sickness, ya. Ya. Kita sentiasa setia kepada pasangan. Itu hadiah terbaik untuk seorang suami. Okey. Dan apakah hadiah terbaik untuk anak? Hadiah terbaik untuk anak-anak kita ialah pendidikan. Ya. Apakah hak ataupun anak-anakku terhadap aku ni? Adakah hak anak-anakku terhadap kami, ibu bapanya? Seorang sahabat bertanya pada Nabi. Nabi jawab, ada. Anak-anak ada 3 hak terhadap ibu bapanya. 1, berikan mereka nama yang baik-baik. Kalau kita dah tersilap bagi nama anak yang tak elok, pergi ke pejabat pendaftaran, tukar, ya, buat surat sumpah ke apakah, adalah prosedur sekarang ni. Tahu apa pun tak pasti, ya. Tukar nama tu kepada nama yang baik-baik kalau dah tersilap bagi nama yang tak elok, walaupun anak dah besar. Hadiah terbaik untuk anak-anak kita ialah hak anak, 1, nama yang baik-baik. 2, didik akhlak. Didik akhlak pula. Kenapa tak didik ilmu? Akhlak dulu. Orang yang berakhlak tanda berilmu. Apa kata siapa nama Syekh tu, tak lupa, Ibn Sirin ke bukan, ya? Dia kata apa? Aku belajar adab, akhlak 30 tahun, aku belajar ilmu 20 tahun. Adab dulu. Adab mendahului ilmu. So, apakah hak anak? Didik adab, didik akhlak dan berikan mereka ilmu. Dan yang ketiganya, hak anak ialah mereka juga kena diberikan tempat tinggal yang selesa. Mak bapak harmonis, rumah tangga tak bergaduh-gaduh. Walaupun rumah tak besar mana, rumah sempit tapi penuh kasih sayang, hidup macam dalam istana yang besar. Tapi kalau kita duduk rumah yang besar, banglo besar, ya, tapi tak ada kasih sayang, duduk macam ibarat dalam penjara. Bukan dalam istana, dalam penjara. Kalau tak ada kasih sayang, ya. So berikan kasih sayang, ya. Baik pendidikan. Hadiah terbaik untuk anak-anak adalah pendidikan. Ya, yang ke-10. Hadiah terbaik untuk diri sendiri ialah kejujuran. Hadiah terbaik untuk diri sendiri ialah kejujuran. What is integrity? Integrity atau kejujuran ialah tell the truth to yourself. Honesty, tell the truth to other people. Honesty, kejujuran ialah bila kita cakap benda yang betul kepada orang lain. Itu kejujuran. Integrity, amanah, kita bercakap benda yang baik, yang betul kepada diri kita. Aku ni bukannya rajin sangat. Aku ni bukannya baik sangat. Aku ni banyak dosa. Mengaku, beritahu diri sendiri. Itu orang yang, itu dia, hadiah terbaik untuk diri sendiri. Kejujuran. Sebenarnya Tok Abah selalu pesan kepada diri Tok Abah dan pada semua orang. Langkah pertama untuk berubah ialah terima hakikat kita ada masalah, banyak dosa, segera taubat. Banyak masalah, kelemahan, atasi satu persatu. Cara terbaik untuk maju ke depan ialah terima hakikat kita banyak dosa. Itu, ya. So, apakah hadiah terbaik untuk diri sendiri? Kejujuran. Terima hakikat aku banyak dosa. That's why anda dan Tok Abah jangan tidur setiap malam sebelum solat taubat, sebab anda dan Tok Abah sentiasa melakukan dosa. Kita semua pendosa. Jangan pula atau benda sentap. Kita semua pendosa. Kita tak maksum. Watch out, guys. So kita kena jujur pada diri, terima hakikat kita ada kelemahan, ada kesilapan, ada banyak dosa, segera taubat, ada kelemahan, segera atasi satu persatu. Moving forward sampai mati. Hadiah terbaik untuk diri sendiri ialah kejujuran. Hadiah terbaik untuk orang yang tidak dikenali ialah senyuman. Hadiah terbaik untuk orang yang tak kenal, senyuman. Tapi baik-baik. Tok Abah kadang masa Tok Abah bujang-bujang tu,
bukan bujang. Bujang lah. Dari bukan tak bujang nama tu. Balik daripada Amerika balik ya dengan sarjana jadi pencara. Kat Amerika kita memang diajar untuk senyum kat semua orang. Ya, semua siapa kita tak kenal pun kat bus stop ke mana kita senyum. Tak apa buatlah. Tak apa buat. Ya, every time tak apa senyum kat orang kat bus stop kat mana yang orang tak kenal tiba-tiba dia pandang kanan, pandang kiri, tengok belakang. Ha? Kat saya ke senyum tu? Dia tanya. Ha, ada orang perempuan tu kita senyum kat dia, dia terus masam. Dia ingat kita nak mengurat dia, nak osha kat dia. Lepas tu tak apa pun berhati-hati. Tapi sekarang dah tua bangka ni. Dan kebanyakan orang dia Fadil Kamsah, okey tak apa. Dia tahu tak apa. Dah dia kenal. Sebab kan muka Zul Arifin jadi sama, jadi mereka mudah kenal. Ya, hadiah terbaik untuk orang yang kita tidak kenali ialah senyuman. Last kali untuk pagi ni, hadiah terbaik ya untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita selawat atas Nabi. Nabi suka sangat kita berselawat, dan orang yang berselawat atas Nabi ni mudah-mudahan kita akan dapat syafaat Nabi. Kita akan dapat cahaya waktu kita mati, ya, selamat di dunia, tenang di dunia, selamat di kubur, dapat syafaat. Mudah-mudahan selamat dapat syafaat di masa kita dihisap di padang mahsyar. Amin ya rabbal alamin. Ingat, hadiah terbaik untuk Rasulullah SAW ialah selawat atas Nabi. Selawat banyak-banyaklah. Memanglah 10 kali pagi, 10 kali petang minimum. Tapi 100 kali apa salahnya? 1000 kali apa salahnya? Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad ya. Wa ala ali Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. So kita buatlah apa pun jenis selawat banyak jenis, banyak cara, banyak format ya. So kita berselawat. Itu dia. Adik-adik, sahabat-sahabat Tok Abah yang Tok Abah kasih, yang sebab Tok Abah nak kongsi pagi ni dalam keadaan bising kat luar ni dengan kenderaan lalu lintas kat jalan naik ke Genting tu. Tok Abah minta ampun maaf ya atas bising, kesilapan, tak kena gaya cakap dan contoh sebagainya. Minta ampun maaf. Tok Abah doakan anda semua dirahmati Allah ya, dan doakan Tok Abah keluarga juga selamat dunia dan akhirat. Kalau panjang umur kita jumpa esok ya. Esok kita jumpa insya-Allah, kalau panjang umur lah ya dan ada rezeki ya. Illa liqa. Besok Tok Abah ada program ya. Tok Abah besok ada program ya. Tak ada. Tok Abah besok program Tok Abah ditunda, so kita ada masa besok. Kalau panjang umur kita besok akan jumpa ya, live pagi-pagi ya. Go to pagi insya-Allah. Ada insya-Allah. Kalau tak ada paral melintang ya. Illa liqa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dah habis dah. Bising kat luar ni. Tak ada.